Assalamualaikum. Hari ini kita nak buat misi sling ala Kak Helena. Okey, ni dia wang bahan dia. Ayam, mi kering, sawi, halia, cili padi, bawang besar, cendawan, tepung tapioka, minyak bijan, sos tiram, telur, bawang putih, lada putih, lada hitam, stok ayam, sos ikan. Okey, yang ni, mi kering ni akak nak rendam dulu.